Glory, glory, Man United, as the Reds go marching on, on, on. Hey guys, aku dah sampai dekat Old Trafford. Buat pertama kalinya dalam sejarah kehidupan manusia, JK telah sampai ke Old Trafford. So, kita baru saja sampai. Dia punya mega store dekat bawah tu. Kita try round dekat bawah tu. So this is Old Trafford, Manchester United, the theatre of dream. Mimpi setiap lelaki di seluruh muka bumi ini untuk berada di sini. GGMU. Tapi rasanya sejuk lah. Nak kena pakai sweater juga. Ni kelab apa bang? Inilah dia, Melaka United. Satu-satunya kelab yang paling bersejarah di dunia. Melaka United. Kita ada bersama dengan seorang pelajar SMK Sungai Besi. Dengan bangganya memakai baju sekolahnya, berada di bumi Old Trafford. Zamri Chin, ini buat saya sayang JK. Thank you kerana menyayangi JK Zam. Aku doakan Zam juga akan sampai ke Old Trafford satu hari nanti. Selamat datang semua yang baru join ke live aku. Tapi rasanya sangat sejuk. Tolong pegang. Hold for me first. Call for me. Pegang sekejap, tengah live ni. Sejuk lah, tak tahan lah pakai baju MU. Oh, bawah ni ada nama-nama legend lah bang. Tu Josh Best kat kaki bang tu. Itu bapak segala legend, Josh Best. Josh Best ialah bapak segala legend dekat MU ni. Dia yang paling tak legend sekali, nama dia Josh tak best. Yang paling legend ialah Josh Best. Okay guys, kita sambung live. So dekat bawah ni ialah nama-nama legend lah. Yang aku perasan ni yang color gold ialah Josh Best. Ada banyak lagi lah nama-nama legend dekat batu-bata yang ditanam dekat bawah ni. Okay, jom kita teruskan perjalanan kita ke Old Trafford. Ini dia Old Trafford, the home of Manchester United Football Club. Satu-satunya klub yang masih bertahan di kesemua empat competition yang dipertandingkan setakat ni. Premier League masih bersaing dengan Arsenal, dengan Manchester City, dengan Newcastle untuk perebutan title race. Europa League baru lepas menewaskan Barcelona semalam 2-1 dan layak ke round of 16 UEFA Europa League. Dan League Cup, Carabao Cup final hari Ahad ni menentang pasukan Pakistan Nizam Kamaruddin, Newcastle United di Wembley pada hari Ahad ni. Dan FA Cup juga. FA Cup juga mereka masih lagi bertahan dan masih lagi bersaing, belum out lagi. So keempat-empat competition ni masih lagi live, masih hidup. Dan kalau Erik ten Hag berjaya memenangi keempat-empat competition ni, nescaya dia telah pun memintas Sir Alex Ferguson punya treble tahun 1999 dulu. Naim Ramlan, Chelsea sekarang EPL macam mana Abang Jeki? Tak tengok lagi lah paper hari ni, belum baca paper lagi. Zahin Ashraf, mantap, mantap. Thank you, thank you. Alamak, hujan pula. Hujan pula lah bang. Tu. Jalan kaki ke? Tak tahu, tak, kena naik. Taksi juga kot. So dekat poster besar dekat depan Old Trafford ni
Yang jadi poster boy ialah Varane dengan Rashford. Bang masuk tengok cup. Oh, sorry. Muhammad Faris dia basah tenggelam. Ha Faris, malam tengok game tak? Ke tidur. Basah semalam baru lepas main dekat sini. Kena hanyak 2-1. The United Trinity, best law Charlton. Best Law and Charlton. Hassan Basri Zawidi, planning berapa stadium nak pergi? Banyaklah, tapi dekat Manchester ni tiga saja, Old Trafford, Etihad dengan Anfield lah, jauh sikit. Muhammad Azudun, conteng nama Dakdin kat Old Trafford bang. Jangan buat vandalism. Dia dah abang menjadi fotografer rasmi kepada brother ni. Okay bang, jadi fotografer rasmi. One more. Where are you from, brother? India. India. How about you? We are from Malaysia. The Man United fan from India. Dah bang, lebih kurang je. You're welcome. Masuk mega store ke tak nak, bukannya dia nak beli apa pun. Tapi kat luar stadium ni ramai je orang jual scarf muffler ni. Masih lagi segar atas kemenangan kat atas Barcelona malam tadi. Steady lah brother tu lah. Kam Ahmad, salam Maghrib di Malaysia, GGMU. Oh, 50 star kau bagi Kam Ahmad. Tak perlulah bagi-bagi star. Ha, kita check in saja kat sini. Thank you, thank you. Salam bang, rindu Old Trafford, Shah Anwar. Hai Shah Anwar. Masuk Megastore, kejap lagi kita masuk lah Megastore. Kita enjoy dulu dekat luar ni. Dan nanti kita akan masuk Megastore. Thank you semua. Brother Kam Ahmad bagi 50 bintang. Susah-susah je, tak payah bagi-bagi bintang. So lepas ni aku nak ke Etihad pula. Lepas ni kita nak ke Etihad untuk hari ni. Lepas tu kita nak ke bandar Manchester lah. Kita ada nak cari, nak shopping-shopping sikit. Apa kata kita tengok wall-wall yang ada dekat sekitar luar Manchester United punya stadium ni. So dekat keliling stadium ni ada banyak poster lah, wall-wall. Dekat wall ni ada gambar De Gea. Abang nak ambil gambar juga tadi. Arisa, are you okay? Sini antara poster-poster yang ada dekat luar Old Trafford. Sana Sir Bobby Charlton punya stand.
Yep. Norman Jalal dekat batu-batu jalan tu ada nama legend dekat bench. Betul betul betul. Ha, ni dia. Tadi dah tengoklah ni. Nama-nama legenda Manchester United dekat sepanjang batu-batu ni. Okay lah, cukup lah sampai sini. Next time aku live lagi. Aku nak enjoy suasana dekat Old Trafford. So see you again. Thanks and bye-bye from Old Trafford, Manchester.